Bahan-bahan utama kita perlukan gula sontam ataupun gula kabung Thai sebanyak 1 cawan. Okey, sebelum kita masukkan bahan-bahan yang lain, perlu diingat anda jangan hidupkan api dulu. Kita dah letak semua bahan-bahan, baru kita hidupkan api. Seterusnya kita perlukan 1 sudu besar belacan mentah, tiga hingga 4 sudu besar sos ikan. Yang ni wajib sebab nama pun nama Pla Wan, nama Pla sos ikan. Okey, lepas tu kita perlukan 2 sudu besar air. Okey, dah masukkan bahan-bahan semua, baru kita boleh hidupkan api dengan api yang sederhana besar. Kita kacau-kacau sehingga gula larut dan juga mendidih. Okey, gula kabung Thai ni dan juga sos ikan Sarah beli dekat Shopee. Sarah ada sediakan link untuk kedai yang Sarah beli ni. So anda boleh tengok. Gula kabung dengan sos ikan ni halal daripada Thai. Halal yang diperakui oleh JAKIM. Jadi anda jangan risau. Kalau bagi siapa yang alahan pada belacan, anda boleh lebihkan udang geragau. Sebab dalam resepi ni ada menggunakan udang geragau, ataupun anda boleh pakai udang kering yang tebal-tebal tu. Tapi kalau anda pakai udang kering yang tebal tu, anda kena kisar sikit bagi dia sedikit halus. Bila kita nak buat sos pencolik buah ni, mesti kuah dia pekat, sos dia pekat. Barulah best sikit melekat sos tu pada buah. Jadi macam mana caranya, anda perlahankan api dan biarkan ia mendidih lama sikit. Agak-agak flow sos tu macam dia dah slow je turun. Anda boleh padamkan api. Lepas dah padamkan api, terus masukkan udang geragau. Udang geragau ni Sarah dah bersihkan, dah bilas. Anda boleh pakai udang kering biasa tu, tapi kisar sedikit. Basuh dulu, lepas tu baru kisar. Tak payah halus sangat, agak-agak je. Lepas tu kita masukkan cili padi ni, ikutlah tahap kepedasan masing-masing. Sebab Sarah pakai cili padi merah ni, dia pedas, lama dia akan pedas. Okey, kalau ikutkan, ada satu lagi bahan, iaitu hirisan bawang merah. Kalau anda nak masukkan boleh. Sebab kalau ikut resepi lengkapnya memang ada bawang merah, tapi Sarah tak masukkan bawang merah. Kalau anda tertanya, tak sakit perut ke kalau masukkan udang kering dengan bawang mentah-mentah macam tu? Sebenarnya tahap kepanasan ataupun haba gula tu mampu untuk masakkan bahan-bahan tersebut. Jadi jangan risau. Kalau anda risau juga, tak apa. Hidupkan balik api dengan api yang kecil, sangat kecil. Masak selama dalam seminit macam tu. Kemudian dah siap dah kita punya Pla Wan. Mudah saja kan cara nak membuat Pla Wan ni. Memang sedap guys. Okey, Sarah memang suggest sangat anda buat pencolik buah ni. Bahan-bahan pun simple, beli dekat Shopee je, semua ada.
Kalau anda nak tambahkan lagi udang geragau sebagai hiasan, dan juga cili potong boleh je. Makan pula dengan mangga muda ni. Dia punya masam tu memang ngam lah dengan Pla Wan ni. Boleh makan juga dengan nanas, buah kedondong, macam-macam lah. Okey, jangan lupa cuba resepi ni. Terima kasih pada yang subscribe channel Sarah. Pada yang belum, boleh tekan button subscribe. Jangan lupa like, share dan juga komen. Semoga anda semua dimurahkan rezeki. Terima kasih kerana menonton.